Kita lawan Terminator Nemo dengan plan lift bug kita. Alright. Curi. Boleh lah dia pun curi. Okey, kita curi dulu. Kat tak banyak, kita curi dulu. Dia poison curi, kita curi energy, tambah energy. So dia tinggal 3 energy sekarang. Kita buat benda yang sama, poison curi. Yang ni kita tak boleh chain eh, rugi. So abang pun tak nak lah terbang. Ini pun tak nak terbang, kita tunggu satu round lagi tak apa. Kita makan poison 5. So dia ada 3 campur 2, 5. So dia ada 7 energy sekarang. Dia ada 7 energy sekarang. Okay, kita boleh chain sudah. Kita boleh chain. Tak cukup untuk chom. Tadi dia keluar Nemo, so abang nak chom dia dulu. Sebab dia dah keluar Nemo kan, dan kita nak chom dia dulu. So bila kita chom dia, dia tak dapat gerak satu round. Dia rugi satu kad sebab dia dah keluar daripada Nemo tadi. 7 tolak 2, 5. So dia ada 5 energy sekarang. Wow, kita sudah habis. Alamak. Okay, dia nak curi tak boleh. 1, so 6. Masa banyak sangat energy dia, betul ke ni? Dah 8 dah energy dia. Nak selamatkan tak pokok kita? Pokok kita boleh selamat. Tapi dia kena, dia akan korbankan ni lah sebab dia ni ada. So kita nak buat poison. Boleh lah kita cuba selamatkan pokok kita. Jom. Okay, seperti kita jangkakan, dia hilangkan satu kad untuk ni. Alamak, kita dah salah letak. Abang patut letak pumpkin dulu baru poison. Tapi tak apa. Dia poison baru pumpkin. Okay, so apa boleh kita buat sekarang? Abang rasa dia akan, abang tak nak bazir untuk ni. Nak bazir ke? Ke kita terbang? Dia terbang 2, ni sini 12. Terbang tu letak poison. Macam tak logik. Kita stun sikit lah. Okay, ini ada logik sikit. Macam ni baru ada logik. Okay, kita buat triple kill. Tak jadi tak triple kill. Alamak, dia serang dululah. Okay, kita cuba buat triple kill. Satu. Alah, sikit lagi boleh buat. Malang sekali tak dapat buat. Kena tunggu satu lagi round ni. Ingat boleh buat triple kill. Rupanya tak boleh. Okay, dah boleh surrender bang. Boleh surrender dah. Okay, thank you.